Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam Ari Channel. Okey, video kali ni kita akan potong kawasan sini, kawasan tanah wakaf. Dah sebulan lebih dah kita tak datang potong sini. Video kali ni kita akan potong menggunakan mata rantai ni. Dah lama tak guna. Tengok, jom kita tengok apa hasil dia. Okey, jom kita tukar dulu mata. Stay tune. Okey, cara tukar dah senang je. Okey, cara tukar senang je. Macam biasa, buat trim head ni. Dan terus pasang. Okey, siap. Jangan lupa saksi sampai habis. Okey, stay tune.
Okey geng. Syukur alhamdulillah. Okeylah, inilah hasil dia. Pemotongan pakai mata rantai tu. Sebelah sini tak boleh sangat potong. Sebelah sini banyak batu. Risikonya takut kena tingkap. Cermin tingkap lah. Rumah sebelah kan. Risiko sangat lah. Okey. Itulah. Inilah. Kita pakai mata ni. Okey. Harap anda suka video ni. Jika anda suka, sila like, subscribe dan share. Okey. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye. Good job.